Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama saya Sabrina Baas dalam Berita Pagi Sabah edisi Selasa 21 November 2023. Sabah menerima satu lagi pelaburan menerusi pembinaan sebuah pusat peranginan bertaraf lima bintang yang akan dibina di Melinsung Papar. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, pembinaan pusat peranginan yang dianggarkan menelan kos RM1 bilion itu dapat memangkin industri hospitaliti dan perematan di negeri ini. Datuk Haji Ji berkata pelaburan tersebut dapat mewujudkan lebih daripada 500 peluang pekerjaan serta menyumbang kepada pertumbuhan sektor pelancongan. Beliau berucap merasmikan Majlis Pecah Tanah Intercontinental Hotel Resort ini di Papar. Tambah Datuk Haji Ji, Sabah juga menyaksikan beberapa hotel sedang dibina bermula dari lima bintang hingga hotel bajet dengan kapasiti keseluruhan 26,822 bilik. Beliau turut mengalu-alukan pelabur untuk melabur bukan sahaja dalam sektor pelancongan tetapi dalam sektor lain seperti pemprosesan makanan hiliran dan memanfaatkan ekonomi biru yang mempabitkan penggunaan sumber marin secara mampan. Dalam perkembangan lain, Datuk Haji Cim memberitahu projek nektarafologi rawatan air kegopan bernilai RM379 juta ,00 ringgit dapat meningkatkan kapasiti pengeluaran kepada 80 juta liter air sehari bagi daerah papar. Sementara itu berucap pada Majlis Penyerahan Maktab Rendah Sains Mara MRSM Ranau, Datuk Haji Ji memberi jaminan bahawa kerajaan negeri sentiasa mengambil inisiatif untuk memastikan rakyat negeri ini mendapat pendidikan yang berkualiti. Jelasnya kerajaan tidak mahu ada anak-anak Sabah tercicir daripada menerima pendidikan yang sewajarnya. Datuk Haji Ji yang diwakili Menteri Kewangan Negeri Datuk Seri Parlima masih dimancun berkata MRSM Ranau yang dibiayai oleh Petronas dan bakal menerima pelajar bagi sesi tahun 2024 akan membantu memacu pendidikan khususnya di kawasan luar bandar negeri ini. Tambah beliau sumbangan Petronas itu wajar diberi pengiktirafan kerana sentiasa komited dalam menyumbang ke arah pembangunan modal insan di Sabah sehingga kini. Inisiatif itu amat positif kerana sejajar dengan pelan pembangunan dan Halal Tujuh Sabah Maju Jaya untuk melahirkan modal insan yang berkualiti, berdaya saing, berkemahiran tinggi dalam bidang teknikal, sains dan teknologi bagi memenuhi keperluan industri pada masa hadapan. Kabinet Persekutuan bersetuju penggunaan bahasa Inggeris dibenarkan bagi urusan rasmi di Sabah dan Sarawak. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Iwan Binidik berkata, keputusan itu selaras dengan perlembagaan kedua-dua negeri yang membenarkan penggunaan bahasa Inggeris untuk urusan rasmi di negeri masing-masing. Datu Iwon yang juga ahli Parlimen Penampang menyatakan demikian selepas merasmikan program Be English Speaker Today Best di Penampang. Mengenai program dianjurkan bersama Yayasan Bank Rakyat dan Yayasan Pendidikan Indep ini, Datu Iwon berkata program seumpama dapat membudayakan penggunaan bahasa Inggeris dalam kalangan generasi muda selain bahasa kebangsaan dan bahasa ibunda masing-masing. Program ini akan memberi manfaat kepada 390 uh, pelajar yang akan mengikuti um, pembelajaran mengikut modul yang disediakan uh, untuk tujuan bagi memperkasakan penguasaan bahasa Inggris di kalangan para pelajar ini. Dan uh, sebanyak enam daerah terpilih untuk program inilah yang akan dilaksanakan sehingga uh, tahun hadapan. turut diadakan MOU antara SK Moyok dan Yayasan Pendidikan Indep bagi kerjasama dalam kokurikulum dan kecemerlangan akademik khususnya dalam bahasa Inggeris. Lembaga Koko Malaysia LKM akan melaksanakan program pemulihan kebun koko dengan peruntukan 9.5 juta ringgit pada tahun depan hingga 2026. Daripada jumlah itu 5 juta ringgit diperuntukkan untuk Sabah bagi memulihkan 1344 hektar kawasan tanaman koko sedia ada. Datuk Dr Ramli berkata, program pemulihan itu akan memberi manfaat kepada 2084 pekebun koko di Sabah. Kita jangkakan dengan adanya pemulihan ini dalam masa setahun, insya-Allah mudah-mudahan kita boleh meningkat pendapatan ataupun pengeluaran koko satu hektar dalam satu tan bagi setiap petani yang yang ada dengan keluasan yang ada seri, seribu pokok dalam satu hektar. Datuk Dr. Ramli ditemui pemberita selepas program taklimat projek rangsangan peningkatan hasil koko, rancangan Malaysia ke-12, kursus asas penggredan biji koko dan majlis anugerah petani koko jaya unit LKM Ranau di Ranau. Seramai 120 pekebun kecil koko seliaan LKM unit Ranau menyertai program sehari ini yang melibatkan tiga daerah iaitu Ranau, Kota Belud dan Tambunan. Ya marilah kita sama-sama mengusahakan dengan lebih maju jaya lagi untuk tahun-tahun akan datang dan harapan saya untuk diri saya sendiri saya akan meningkatkan lagi hasil penghasilan hasil tanaman koko saya supaya um, dapat menambahkan pendapatan isi rumah. Para usahawan perlu mempertingkatkan kemahiran dari semasa ke semasa agar dapat menghasilkan pelbagai produk untuk memenuhi permintaan pelanggan. Membantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharram berkata, pelbagai platform telah disediakan kerajaan untuk membantu usahawan baharu dan lama mendapatkan latihan antaranya kemahiran membuat pelbagai jenis ban. Dan saya mengharapkan mereka boleh melanjutkan Uh, pelajaran mereka, uh, kemahiran melalui uh, berbagai-bagai kursus lagi yang mana yang dianjurkan oleh KPLB, uh, dianjurkan oleh uh, MARA, uh, begitu juga KEMAS dan agensi-agensi kerajaan yang lain yang kita perlu uh, rambut uh, peluang ini supaya kita lebih meningkatkan kemahiran dan bila kita mempunyai kemahiran yang luas, uh, sudah tentu kita mempunyai produk yang banyak. Jelasnya pada masa sama, para usahawan perlu berani meneroka peluang yang ada sama ada di bandar maupun luar bandar untuk memasarkan produk yang dihasilkan. Dato' Ruslan ditemui pemerintah selepas merasmikan penutupan kursus kemahiran membuat pelbagai jenis ban di Membakut. Sementara itu peserta yang ditemui teruja menyertai kursus ini pengalaman baru lah macam saya dan apa, apa ni sebab antara peserta yang datang ni kan semua lebih ni kebanyakan yang suri rumah begitu ada yang mungkin penyayang kecil bagi saya sebagai seorang seorang saya lelaki belia yang datang sini kira macam mana lah buka peluang baru saya pengetahuan baru penglibatan golongan muda sangat menggalakkan terutamanya untuk kursus kek hasilan soya dan juga milah uh, biasanya kalau di bawah kerajaan kerajaan atau NGO memang dapat dapat sambutan seramai 22 peserta menyertai kursus ini yang diadakan di pusat latihan SNS Kampung Lumat Penglibatan badan bukan kerajaan NGO dalam penganjuran aktiviti kemasyarakatan dan keagamaan, bukti komitmen mereka membantu kerajaan melahirkan masyarakat berilmu. Antaranya penganjuran seminar ke ibu bapaan Baiti Janati 5.0 di Tawau, hasil kerjasama beberapa NGO di daerah berkenaan. Seminar Anjuran Bersama Pertubuhan Aspirasi Dakwah dan Amal Muslim Sabah Adam K. dan Wahyu Ilahi Management ini menarik penyertaan 400 masyarakat Islam. Seminar dijayakan oleh beberapa penceramah terkenal termasuk Dato' Ustaz Badlishah Aliuddin dan Dato' Ustaz Kazim Elias Al-Hafiz dan Ustaz Nabil Ahmad. Jadi maknanya orang di Tawau ini cukup bertuah kerana dapat mendengar dan juga berkongsi ilmu-ilmu daripada tiga tokoh ini. Mudah-mudahan asrat dan tujuan kita untuk melahirkan keluarga yang benar-benar sakina, mawaddah, marahma ini akan dapat kita capai. Datu Nizam memberitahu pemberita selepas merasmikan seminar keibubapaan Baiti Janati 5.0 di Dewan Masyarakat Tawau. Parti Keadilan Rakyat PKR Negeri mengekalkan kerjasama dengan Parti Komponen Gabungan Rakyat Sabah GRS khususnya dalam menghadapi pilihan raya negeri PRN akan datang. Pengurusi Majlis Pimpinan Keadilan Negeri MPN Datuk Dr. Sangkar Hassan berkata pihaknya bersedia bertoleransi dalam menentukan pembahagian kerusi nanti. Bagaimana kita menentukan kerusi itu bergantung kepada rakan-rakan komponenlah di mana toleransi dan keupayaan yang kita perlu lihat Dato-dato Sangka ditemui pemberita selepas siri jelajah mesyuarat MPN Keadilan di seluruh negeri di Keningau. Tambahnya PKR berharap agar dapat bertanding sebanyak 25 kerusi DUN pada PRN akan datang bergantung kepada perbincangan dengan rakan komponen pakatan harapan dan gabungan rakyat Sabah GRS. Baik, sekian berita pagi Sabah kali ini menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka.